Assalamualaikum semua pelajar. Hai. So, hari ini kita masuk pada topik novel Darah Titik di Kelantan. Sinopsis bab 1 hingga 5. Okay, pelajar, novel ini digunakan sepanjang tahun ini. Penulisnya ialah Arman Sani. Novel ini merupakan novel yang mengisahkan tentang perjuangan rakyat tempatan menentang penjajahan Inggeris. Apa yang dimaksudkan dengan sinopsis? Sinopsis ni ialah ringkasan cerita. Untuk pengetahuan pelajar, novel ini mempunyai 14 bab. So, cikgu harapkan anak-anak pelajar semua dapat menghabiskan bacaan dalam novel dan memahami penceritaan novel Darah Titik di Semantan. Okey, cikgu harap semua dapat habiskan bacaan novel ya. Kita okay, belajar kat sini cikgu nak terangkan sinopsis keseluruhan novel Darah Titik di Semantan. Okay, cikgu nak kamu semua fahamkan sebab soalan lepas ni ada berkait dengan sinopsis yang cikgu terangkan ni. Cikgu belajar tolong faham ya dan ingat. Okay, novel Darah Titik di Semantan mengisahkan cabaran dan rintangan yang terpaksa dihadapi oleh Zahid dan rakan-rakannya bersama Datuk Bahaman, Mat Lela, Lajis, Pak Udik Ismail dan lain-lain dalam menentang penjajah Inggeris di lubuk seruah Semantan. Datuk Bahaman merupakan salah seorang daripada orang besar berlapan dan penduduk kampung Lubuk Terua. Datuk Bahaman berasa tidak puas hati apabila pihak Inggeris telah mencabuli perjanjian yang telah dibuat dan ditambah lagi apabila E.A. White membina sebuah rumah pasung di Lubuk Terua tanpa berunding dengan Datuk Bahaman. Penduduk Lubuk Terua berasa marah dan ingin menyerang pihak Inggeris yang bertapak di Lubuk Terua. Hak Clifford. Hak Clifford ialah pemangku residen British di Pahang telah mendapat berita berkenaan penentangan penduduk tempatan. Hak Clifford telah mendesak Sultan Pahang supaya melucutkan pangkat dan taraf Datuk Bahaman sebagai orang kaya Semantan. Sultan Pahang tidak bersetuju tetapi terpaksa akur dengan kehendak Clifford. Orang kanan Datuk Bahaman seperti Pak Uda Ismail, Samad dan Pak Long Abbas telah ditahan oleh pihak Inggeris kerana membawa rotan tanpa kebenaran. Hal ini telah membawa kemarahan Datuk Bahaman apabila ditambah dengan kematian Pak Uda yang telah mati dibunuh. Keadaan ini telah menyebabkan beliau dan pengikut-pengikutnya bersiap untuk menyerang hendap di Sungai Semantan. Serangan yang telah dilakukan telah membawa kejayaan kerana pihak Desbert berjaya dikalahkan dan ramai mata-mata pihak Inggeris terbunuh. Selain itu, rumah pasung di Lubuk Terua juga diserang oleh pengikutnya yang diketuai oleh Tok Muda Bidin dan Imam Perang Weh. Datuk Bahaman dan pengikutnya membuat perancangan menyerang Inggeris. Tok Muda Bidin dan Imam Perang Weh diarahkan mengepung pusat kawalan dekat lombong Inggeris di Bentong. Datuk Bahaman dan Datuk Panglima Raja, Mat Lelar serta Zahid dan rakan-rakannya akan ke Temerloh mengambil mayat Pak Uda Ismail. Selepas percaya mengeluarkan mayat Pak Muda Ismail, Datuk Bahaman juga meneruskan rancangan dengan menyerang rumah pasung itu. Semua senapang dan peluru telah diambil. Ekoran kejadian itu, pihak Inggeris telah menyediakan satu pasukan yang diketuai oleh Desborough yang terdiri daripada 50 orang mata-mata Inggeris dan 300 orang askar Sultan yang diketuai oleh Tengku Ali. Datuk Bahaman menolak untuk berperang dengan askar-askar Sultan kerana tiada gunanya berperang sesama bangsa sendiri. Walau bagaimanapun, Datuk Bahaman telah menyedari di mana perahu yang dinaiki oleh Desborough tiada seorang askar Sultan.
Oleh itu, Datuk Bahaman dan pengikut-pengikutnya telah menyuntik perahu yang dinaiki Dasbara. Hal ini telah menyebabkan Dasbara dan mata-mata pihak Inggeris yang lain mengemudi perahunya ke hilir batu hampar semula. Datuk Bahaman dan Tok Selampit melihat Roger berjalan dengan Sultan dan Tengku Ali semasa di batu hampar. Tok Selampit ingin menyumpit orang Inggeris dan mata-mata Sikh, namun telah dihalang Datuk Bahaman. Datuk Bahaman bimbang bulu runcing itu tersasar ke Sultan. Tok Selampit marah dan meninggalkan mereka. Lepas menghadap Sultan, Datuk Bahaman mengatakan bahawa baginda menyokong perjuangan mereka, namun baginda dalam keadaan tersepit. Baginda juga berjanji untuk memaafkan dan memulangkan semula pangkat serta kuasa kepada Datuk Bahaman. Selain itu, mereka juga boleh pulang ke kampung selepas mendapat pengampunan Sultan dan bebas daripada ancaman pihak Inggeris, walaupun Mak Lela masih ragu-ragu dengan perjanjian Sultan. Zahid ternampak sekumpulan askar Sultan naik ke tebing pasal. Tok Anjang Zahid berasa kecewa kerana Datuk Bahaman hanya mengarahkan untuk menembak ke udara. Zahid melihat Lela dan Awang Muhammad rebah ditembak semasa ingin berlari ke kubu. Awang Muhammad tidak dapat diselamatkan. Datuk Panglima Raja hendak mengamuk kepada askar Sultan, manakala Datuk Bahaman masih berpegang janji. Datuk Panglima Raja menembak ke arah askar Sultan dan akhirnya beliau juga tewas terkena tembakan. Imam Perang Weh dan Tok Muda Bidin telah menyerah diri. Ketua askar Sultan telah menikam Imam Perang Weh dan Tok Muda Bidin. Kilau ke darat Kelubi dengan membawa salinan surat pengampunan penduduk Semantan yang telah ditandatangani oleh Sultan Ahmad. Semua orang Semantan mendapat pengampunan kecuali Datuk Bahaman. Mak Kilau memberitahu Datuk Bahaman bahawa Sultan mempunyai perancangan yang lain, manakala Lajis pula memberitahu penduduk Semantan bahawa peperangan belum tamat. Penduduk Semantan bersatu semula apabila mengetahui Datuk Bahaman sedang menawan lubuk teruah semula. Menurut Tok Gajah, rancangan besar yang dihebohkan oleh Mat Kelau hampir gagal. Tok Gajah akan berundur dari negeri Pahang sekiranya rancangan itu gagal. Tok Raja tidak berminat untuk menyerang pihak Inggeris. Askar-askar Sultan dan pihak Inggeris yang diketuai Wise mencari Datuk Bahaman. Mereka telah membakar rumah-rumah orang kampung. Datuk Bahaman telah berundur semula ke Lubuk Teruah selepas mendengar berita tersebut. Datuk Bahaman telah membunuh ramai mata-mata Inggeris akibat daripada kejadian itu. Kemudian, Datuk Bahaman bersatu dengan Tok Gajah dan Mak Kilau. Selepas berita itu, Zahid tidak bertemu dengan mereka lagi. Jika kita lihat sinopsis bab 1 hingga 5 untuk topik kali ini ya. Okay, bab 1, pasal cemas. Okay, ini saya boleh baca sendirilah. Okay. Bab 2 mengenai lubuk teruat terugat. Okay, 4 perahu tertambat di tengah. Ini hanya ringkas sajalah. Kalau nak baca detail, dalam nak tahu penceritaan sebenar, tolong baca habis novel ni. Okay, setiap bab. Okay, ini gambaran-gambaran. Okay, ilustrasi gambar daripada bab 2. Bab 3, mencari penyelesaian. Okay. Itu hanya ringkasan-ringkasan penting daripada bab 3. Okay, ilustrasi daripada gambaran daripada bab
itulah. Ini bab 4 budi kedapatan. Baca-baca boleh baca. Ini satu gambar daripada bab 4. Bab 5 Inggeris mencabar lagi. Cikgu harap pelajar dapat baca sinopsis keseluruhan novel Darah Titik di Semantan. Cikgu nak pelajar-pelajar tolong gunakan satu buku tulis bahasa Melayu untuk jadikan nota untuk menyalin salinan sinopsis bab 1 hingga 5 dan juga nota-nota lain cikgu akan sharekan dalam bentuk PDF. Okey, selepas ini nak belajar jawab dua link soalan kuis yang memfokuskan kepada sinopsis ringkasan novel ini. Okey, belajar-belajar. Terima kasih kerana mendengar. Sekian, terima kasih.